Ini yang kita kena belajar malam ini Yang saya nak sentuh malam ini Kehebatan Al-Quran Bagaimana tadabur kita kepada Quran Membudayakan Al-Quran sebagai pahaman kita Mengkaji Al-Quran Membaca Al-Quran Mengamalkan Quran Cuba tuan-tuan tengok Kita tengok surah Al-As sahaja Wal-As Demi masa Perkataan selepas itu mesti sedap Innal insana lafi khusk Sesungguh manusia berada dalam keadaan kerugian Hebat eh, bahasanya Manusia sesungguhnya berada dalam kerugian Demi masa kata Allah Manusia ni rugi Melainkan siapa? Empat benda Illa allazina amanu Orang yang beriman Wa amilu Yang beramal salih Wa tawasabil Orang yang bercakap tentang hak Wa tawasabil sabr Orang yang pesan memesan pada kesabaran Empat benda ini adalah orang yang tidak akan rugi Empat orang ini adalah orang untung Siapa? Orang beriman Tuan-tuan kita beriman kepada Allah Kita beruntung Sedekah kita dapat pahala Semayang kita dapat pahala Kita buat baik dapat pahala Kita tolong orang dapat pahala Semua yang kita buat ini Walaupun sebesar zarah Kita dapat pahala sebab kita beriman untung. Ya, tuan-tuan duduk dekat rumah tuan-tuan, tuan-tuan senyum pada jiran. Senyum pada jiran dapat pahala. Ustaz, jiran saya janda, Ustaz. Dapat juga pahala. Assalamualaikum. Dapat pahala. Yang tak dapat pahalanya tuan-tuan bila tuan-tuan senyum seorang seorang. Yang tu tak dapat pahala. Duduk sendiri-sendiri senyum. Itu namanya tak sihat. Demam tu bayangkan Bayangkan Subhanallah Senyum saja sudah pahala Bayangkan tuan-tuan bersihkan masjid Dibuangnya taik cicak satu saja Allah berikan ganjaran yang sangat hebat Disediakan satu bidadari dalam syurga Satu taik cicak Digantikan dengan satu bidadari Tuan-tuan tak nak ke? Kan? Ha, kalau gitu tuan-tuan berbuklah bersihkan masjid ini tidak ditengok je tak cicak Apalah pekerja masjid ni malas lah Hai, Ini bukan masjid dia Ini masjid kita Kita bersihkan Sepatutnya kita berebut tak cicak tu Tak cicak kejar Boom. Cicak di atas pemenung Apa hal dia orang Kita nampak orang yang beriman tu Masya Allah Orang yang beriman Tuan-tuan bayangkan setiap satu benda yang kita buat Dapat pahala Untung yang kedua siapa yang beruntung yang beramal soleh? Yang beramal soleh yang melakukan kebaikan. Ada ibu dia pelihara ibunya, ada anak dia pelihara anaknya. Ada isteri dia jaga isterinya, ada suami dia jaga suaminya. Kita kena ingat sumber pahala kita. Source dia tuan-tuan, ada di sekeliling kita. Ada di hadapan tuan-tuan. Mungkin sumber pahala tuan-tuan ada pada anak tuan-tuan. Peliharalah anak-anak elok-elok, itu adalah sumber pahala. Kasih dia makan, kasih dia pakai, kasih dia pendidikan, berikan dia kasih sayang, pahala tuan-tuan. Kadang-kadang sumber pahala kita ialah suami kita. Akak-akak ada suami untung. Peliharalah suami. Suami nak pergi kerja, disikatnya rambut Suami penganga je Masya Allah Masalahnya ustaz Suami saya tak ada rambut Aduh Itu baru sikat rambut tuan -tuan Bayangkan servis yang lain Abang-abang sumber pahala kita Ialah isteri kita Tengok dia saja dengan menyukakan hati dia Adalah pahala Mengusik dia adalah pahala Memegang dia adalah pahala Masya Allah Seronoknya ada isteri Habis tu Ustaz kita orang tak ada isteri Kita orang tak ada suami macam Ustaz Cari Pergi meminat Kawin Kawin banyak yang bujang kawin Di sekolah saya ada seratus yang bujang Nak nak calon silakan Umurnya 66, 70 ya. Yang bertongkat pun ada yang sakit buah pinggang pun ada tolonglah mereka tuan-tuan ini kalau nak kahwin caranya yang muda-muda yang sihat dan apiat maklum-maklum yang tua tak naknya tuan-tuan kesian dekat maklum mereka pun ada perasaan yang ketiga yang selamatnya untungnya siapa yang bercakap tentang kebenaran watawasa bilhak yang pesan-memesan pada jalan kebenaran ni kita buat ceramah malam ini <coughs> kita buat ceramah malam ini untung ini saya yang datang untung sebab saya dapat pahala Tuan-tuan yang mendengar untung Sebab kita bercakap tentang soal kebenaran Soal yang hak Jangan tuan-tuan anggap rugi Menyesal aku datang Dah 150 kena fine Jangan tuan-tuan Jangan anggap macam itu Nanti Allah ganti yang lain Dan Allah nak ganti itu daripada jalan yang kita tidak duga Jangan kita takut Tadi kita edarkan tabung pada tuan-tuan Jangan takut masukkan wang Nanti Tuhan gantikan yang lain dan Tuhan gantikan yang lain lebih baik lebih banyak daripada yang kita berikan la in syakartum la azidannakum Tuhan tambahkan lagi tuan-tuan manusia yang untung nombor empat siapa manusia yang pesan memesan dengan penuh kesabaran dia memesan kesabaran kepada orang yang ditimpa musibah tuan-tuan ziarah orang sakit ganjarannya 70 ribu malaikat minta ampun pada tuan-tuan Tuan-tuan ziarah orang sakit 70 ribu malaikat Minta kepada Allah Berikan rahmat kepada kita Bila kita ziarah orang sakit Kita sabarkan orang sakit Seolah-olah kita berjalan dalam taman-taman syurga Yang kita sekarang datang belajar ini Kita duduk dalam majlis taman-taman syurga Bila tuan-tuan ziarah orang sakit juga Tuan-tuan berada dalam taman-taman syurga Masya Allah Empat ini Sebab itu dalam ayat ini Allah sumpah malam Allah sumpah bulan, Allah sumpah subuh. Selepas itu diikuti dengan ayat yang besar. Apa ayat yang besarnya? Innaha hala ehdal kubar. Sesungguhnya neraka sakar itu adalah satu malapetaka yang amat besar. Allah Taala sebut neraka sakar yang kita baca semalam di Masjid Ash-Shakirin merupakan satu malapetaka yang besar kepada kamu. Ehdal kubar. Apa dia neraka sakar Allah Ta'ala sebut di dalam neraka sakar Dalam Al-Quran itu apa Ayat yang ke-28 Neraka sakar ialah La tubqi wa la tazar Bila dia membakar kita Tidak ada kesan Tidak ada sisa Kalau kita bakar sampah ada sisa Kalau kita bakar kayu ada sisa Kalau kita bakar kertas ada abunya tetapi kalau neraka sakar membakar manusia Tidak ada sisa Dibakar terus hilang raib Punya panasnya tuan-tuan Dan tidak pula dibiarkan begitu sahaja Wala tazar Selepas itu dihidupkan semula Selepas itu dibakar Dihidupkan semula Dibakar Dihidupkan semula Dibakar Subhanallah Seksanya tuan-tuan Macam orang yang mengumpat macam orang yang mengumpat Dia potong lidahnya sendiri Di dalam neraka Potong, tumbuh semula Potong, tumbuh semula Potong, tumbuh semula Sampai bila? Hum fiha khalidun Selama-lamanya Tuan-tuan, Masya Allah Bayangkan digigit lidahnya Tumbuh semula Tidik, tumbuh semula Potong, tumbuh semula Sebab Mengumpat ketika hidup di dunia Mengumpat Kan dah cakap mengumpat tu haram, mengumpat juga. Mengumpat kan haram, mengumpat juga. Umpat haram, umpat haram, umpat haram. Ah ha, balasannya gigit, potong, potong tumbuk, potong tumbuk. Padahlah mukanya. Saya dah cakap pada tuan-tuan, kita nak mengumpat cukup senang. Lebih senang daripada buka butang baju. Nak buka butang baju ni berapa lama tuan-tuan ni? Berapa lama nak buka butang baju ni? Sebab tu ada orang yang semayang malas pakai butang baju. Menyusah aja kata dia. Buka lama Nak mengumpat sekejap Mengumpat sekejap tuan -tuan. Sikat rambut lagi lama Sikat rambut lagi lama Mengumpat sekejap Dia lalu saja orang Lalu saja orang dia terus cakap Gemuknya Berapa lama Tidak susah tuan -tuan. Tidak ada orang yang mengumpat dengan Kadar masa yang sangat panjang Gemuknya mana ada Isterinya Kurusnya Tak ada tuan-tuan Dia sebut e gemuknya Makan mesti banyak ni itu dia. Kan itu ngumpat ha, Potong lidah sendiri Selepas ini jangan ngumpat Ustaz kalau mengumpat dalam hati Ustaz Yang tu dimaafkan Sebab kita tidak lafazkan Itu bukan kaul Yang dikira mengumpat dengan lafaz Mengumpat itu dengan dua tiga benda Pertama mengumpat dengan lidah Gemuk Itu mengumpat Yang keduanya mengumpat dengan Dengan memek muka Itu pun mengumpat Yang ketiganya dengan perbuatan Dia nak sebut itu monyet pada orang itu Itu pun mengumpat walaupun tak cakap tapi kalau dalam hati tak apa tak dapat dimaaf tak dapat dielakkan itu dimaafkan dalam hati mana mungkin manusia diam sekarang yang bercakap saya seorang tuan-tuan semua diam tetapi dalam hati tuan-tuan semua bercakap betul betul mulut je diam dalam hati bila nak habislah dalam hati semalam berserban ini hari bersungkuk dia ni macam mana kata dia macam-macam dalam hati bercakap ada yang pertama kali tengok ini rupanya Ustaz Kazim oh muda lagi <laughs> macam-macam tuan-tuan percakapan dalam hati mana boleh kita tahan tetapi kalau tuan-tuan dah lafazkan tuan-tuan dah lafazkan dalam hati cakap oh ini Ustaz Kazim hitam orangnya Maka tuan-tuan pun menyembah orang sebelah Hitam gila ha. Maka masa itu jatuhlah mengumpat Tak minta maaf dosa lah dia Baik minta maaf Jadi ada tak orang yang kita umpat sekarang ha, Minta maaf sebelum pulang Minta maaf nanti sebelum berpisah Kalau tidak Tuhan tidak memberkati pertemuan kita Allah bersumpah Neraka sakar ini sangat besar Malah petaka yang sangat besar apa yang dibuatnya sebab dia besar ini? sebab bila dia membakar tidak ada sisa lawaatul lil bashar dia terus menerus membakar manusia dia tak pernah berhenti tuan-tuan kilang memproses minyak kadang-kadang dia berhenti kilang memproses besi kadang-kadang dia berhenti tetapi neraka tidak pernah berhenti alaiha tis'ata asyar yang di atasnya yang menjaganya ada sembilan belas malaikat yang tidak pernah senyum Allah Ta'ala tanya kepada kita kenapa malaikat yang menjaga kerana bila malaikat menjaga dia tidak ada perasaan belas kasihan pada manusia kenapa bukan manusia yang menjaga neraka sakar sebab manusia ni dia kenal kawan dia dia jaga pintu neraka sakar dia tengok member dia masuk member dia kata bro Ingat tak? Engkau dulu aku belanja engkau, ingat tak? Kita makan air kelapa, minum air kelapa dengan sating Kau ingat tak? Relay ah. Ha. <laughs> Nampak tu tuan Silap-silap dikenyit ni mata dekat jaga tu Nyit-nyit, ha. jalan Malaikat kenyit sekali, penampok je tu, tuan Dia tak ada rasuah Dia tak ada adik-beradik Dia tak ada perasaan Tak ada Tadi ada satu soalan masuk Soalan ustaz Seorang laki-laki bercakap Saya cerita dalam CD saya Tajuk dia cerai main-main Cerai SMS Cerai SMS main-main Dia bergaduh dengan isterinya Bergaduh di rumah Kamu tak guna Abang lah tak guna Kamu tak guna Abang lah tak guna Oh bergaduh Dia pun ambil kunci kereta Dia pun jalan Sampai dekat traffic light aku ceraikan kamu leha talak satu leha orang lain tak dengar sebab dia dalam kereta anak tak ada apa pun tak ada yang ada cuma anak patung saya tanya pada dia orang jatuh ataupun tidak talaknya jawapannya tak jatuh sebab tidak ada saksi orang lain tak mendengar dalam kereta dia mekik aku cerai kamu leha tak ada siapa dengar tak jatuh dia SMS kan saya petang tadi Ustaz, bukankah kita ada malaikat kiri kanan? Bukankah malaikat itu mendengar? Itulah saksinya eh, <Glaluh> eh, Masya Allah Subhanallah Saksi itu tak terpakai sekarang Saksi itu terpakai di hari kiamat Nanti tuan-tuan tuan-tuan, Bila sampai dekat hakim Di mahkamah, hakim tanya Siapa saksi kamu yang kamu lihat Dia ini mencuri harta kamu malaikat kiri dan kanan Takkan peguam bela nak panggil Masuk malaikat kanan Mana boleh Apa punya pemikiran ni